Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua sahabat-sahabat FB saya? InsyaAllah hari ni saya ada satu lagi topik. Okay. Yang sebelum tu saya cerita tentang down. Semalam saya cerita tentang loss. Hari ni saya nak cerita tentang 6 cara untuk tingkatkan confident kita ketika kita down dan loss. Okay. So, tuan puan, very interesting. Hari ni saya ada banyak benda nak share. Walaupun 6 saja tips dia, tapi dia punya sub tips tu mahal tuan dan puan. So jom dengar apa saya nak share. Moga-moga dia boleh beri manfaat kepada kita, boleh memberi rasa untuk terus tuan dan puan, rasa berjuang tuan dan puan. Kita penting tuan-tuan untuk kita rasa terus berjuang ni, sebab the minute kita rasa berhenti je untuk berjuang tuan dan puan, di situlah kegagalan dalam hidup kita tuan dan puan. So insya-Allah tuan dan puan, saya nak share dengan anda 6 cara untuk tingkatkan confidence ketika kita down dan lost. Okey. Terbaik tuan dan puan. Okey. So tuan dan puan, 6 cara ni tuan dan puan, saya ada buat nota sikit. Sorry lah, dia kata, "Cik, kenapa start lambat lah kat sekolah?" Saya buat study dululah sebelum nak cakap kan. So insya-Allah tuan dan puan. Okey. Tuan dan puan, apa 6 cara untuk kita tingkatkan confidence kita? Okey, sebelum tu tuan dan puan, ada orang tanya saya, beza ke Encik Faizul confident dengan semangat? Tuan-tuan dan puan, saya nampak macam ni tuan-tuan. Semangat adalah apa yang orang nampak pada kita. Confident apa yang ada dalam diri kita. So tuan dan puan, kadang-kadang kita kalau tak ada confident, semangat kita tak nampak. Jadi tuan-tuan dan puan, saya suka sangat hari ni nak cerita dengan anda tentang bagaimana untuk kita tingkatkan confident. Tuan dan puan, jangan pandang rendah confident ni, sebab saya ada kawan-kawan yang memang kata orang tu motivator, memang dia orang ni bagus gila kan. Tapi suddenly they can lose the confident. Dia boleh hilang confident tu sekelip mata saja tuan-tuan dan puan. Ini satu benda yang mahal tuan-tuan, dan saya suka cakap apa tau. Confident ni dia macam iman dia bagi tuan. Kan? Dia ni kalau dia diuji kan, dia diuji, barulah kita akan nampak kan. So dalam keadaan biasa confident ni tak nampak, tapi bila diuji, masalah tuan dan puan, topik ni penting sangat, lebih-lebih lagi pada mereka yang telah ikuti saya daripada sesi awal 2 hari lepas, iaitu saya cerita tentang apa nak buat bila down, semalam saya cerita tentang apa nak buat bila lost. Dan hari ni tuan dan puan, saya nak cerita dengan anda tentang bagaimana untuk tingkatkan confident. Tuan dan puan, bukan saja anda, malah saya pun ada masalah ini tuan dan puan. Dan ini yang saya perhatikan, ada beberapa sahabat-sahabat kita di luar sana dah hilang confident dah. Dah hilang confident, dia tak tahu nak buat apa, dan dia macam mengharapkan confident tu sampai pada diri dia. Unfortunately tuan-tuan dan puan, tak ada benda yang datang menjengah kita kecuali dengan ihsan Allah tuan-tuan dan puan. Kan? Jadi apa yang kita kena buat sebenarnya, kita kena cari benda ni. Kita kena cari, dan pencarian yang paling simple adalah pencarian dalam hidup kita pada diri kita sendirilah. Jadi tuan dan puan, anda di luar sana yang agak-agak macam dah hilang confident, ataupun confident dah jatuh gila, ataupun anda confident tetapi anda nak boost confident anda. Ha, so saya tak tahulah anda yang mana satu, tapi insya-Allah tuan-tuan dan puan, saya akan share dengan anda, moga-moga ini beri kebaikan pada anda. Sebelum tu tuan-tuan dan puan, saya nak ucapkan terima kasih kepada Aizan Aks Anana. Oh, okey. Terima kasih Aizan join saya, Fazli, Isha, terima kasih join saya semua. Okey, tuan dan puan. Ilmu nombor satu tuan-tuan dan puan untuk tingkatkan confident anda ketika anda down ataupun lost. Ilmu nombor satu tuan, ini penting gila tuan-tuan puan, adalah berhenti membandingkan anda dengan orang lain. Okey, tuan-tuan puan, kalau anda ada masa, nak tolong type untuk saya. Tips nombor satu tuan-tuan puan untuk kita tingkatkan confident kita adalah berhenti membandingkan diri kita dengan orang lain tuan-tuan puan. Okey. So, tuan-tuan puan, mari kita fahamkan benda-benda ni . Okey, insya-Allah tuan-tuan puan. Okay, first of all tuan-tuan dan puan, asalnya otak kita ni menggunakan perbandingan dengan untuk dia gunakan perbandingan untuk menilai atau mengira sesuatu. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan?
memang by design otak kita akan cuba membuat perbandingan. Tapi tujuan asal dia tuan-tuan dan puan untuk menilai atau mengira. Apa maksud menilai atau mengira? Maksudnya macam ni tuan-tuan dan puan. Memang kita secara lahiriahnya, secara fitrahnya, kita hidup dalam dunia ni, kita suka buat perbandingan kita dengan orang lain. Itu sifat fitrah yang ada dalam diri kita. Itu asal dia. Untuk apa tujuan dia untuk kita bandingkan dia? Untuk kita menilai kedudukan kita kat mana, cara kita macam mana tuan-tuan dan puan, dan juga tuan-tuan dan puan ataupun mengira sesuatu tuan-tuan. Itulah asalnya. Tapi tuan-tuan, masalah lain pula timbul. Apa maksud masalah lain? Penggunaan perbandingan dalam diri kita terhadap sesuatu yang berada di luar kita, sama ada pada seseorang ataupun pada sesuatu tuan-tuan dan puan, dia start timbulkan masalah. Apa maksud start timbulkan masalah tuan-tuan dan puan? Dia menjadi racun dalam hidup kita tuan-tuan dan puan. Ha, dan inilah punca kita punya confidence jatuh tuan-tuan dan puan. Bila confidence jatuh, kita lost. Bila kita lost, kita down tuan-tuan dan puan. Bila kita down, kita kena dikuburkan tuan-tuan dan puan. Ha, itu yang berlaku pada anda. So siapa yang dah duduk kat liang lahat ni tuan-tuan, maksudnya dalam hidup ni memang rasa hancur sangat. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, salah satu sebab kenapa korang jadi macam ni hari ni adalah sebab engkau kan duk bandingkan diri engkau dengan orang lain. Okay. So itu pasal lah tuan-tuan, tips nombor satu adalah berhenti membandingkan anda dengan orang lain tuan-tuan dan puan. Okay. Macam saya cakap tadi, asalnya kita bandingkan diri kita untuk apa? Untuk menilai ataupun mengira sesuatu tuan-tuan dan puan. Tapi lama-lama perbuatan kita ni suka banding sana, banding sini, banding sana, dia jadi macam habit. Ini menjadi racun kepada anda tuan-tuan dan puan. So macam mana nak elakkan daripada kita mula membandingkan orang lain, membandingkan diri kita dengan orang lain? Tuan-tuan ada masalah ni tak? Mesti ada kan tuan-tuan dan puan kan? Kan? Tuan-tuan tak boleh nak berhenti membandingkan diri kita dengan orang lain. Walaupun kadang-kadang tuan-tuan tak buat secara lisan, mana buat dalam hati je. Yang ni lagi bahaya tuan-tuan dan puan. Ramai daripada kita tuan-tuan dan puan suka buat perbandingan dengan orang lain dalam hati kita. Nampak itu pasal setengah orang tuan-tuan, nampak dia cool je, nampak dia biasa-biasa je kan. Tetapi tuan-tuan dan puan, kita boleh nampak dia ni sebenarnya sedang bergaduh kat dalam ni. Sedang bergaduh sangat kat dalam ni tuan-tuan dan puan. Okay. So tuan-tuan, tips macam mana tuan-tuan dan puan untuk hentikan kita membandingkan dengan orang lain? Ini saya nak share dengan anda. Okay, tips nombor satu tuan-tuan dan puan adalah kita tuan-tuan dan puan kena hati-hati dengan Facebook image crafting tuan-tuan dan puan. Okay, apa maksud Facebook image crafting tuan-tuan? Tuan-tuan dengar betul eh? Apa kita buat setiap pagi bila kita bangun pagi tuan-tuan dan puan? Kita bangun pagi, kita akan mula-mula tengok kita punya Facebook. Ataupun kita akan buka media sosial kita. Mungkin bukan anda lah tuan-tuan, tapi kebanyakan orang di luar sana tuan-tuan dan puan. Bila dia bangun pagi saja tuan-tuan dan puan, sebelum dicapai ubat gigi, berus gigi, sebelum mandi tuan-tuan dan puan, dia akan tengok message apa yang terbaru. Lepas tu dia akan pergi ke media sosial dan tengok ada tak apa-apa notification. Sebab itu lifestyle kita kan. So tuan-tuan, tanpa kita sedari tuan-tuan dan puan, kita tengok kat wall orang lain kan, lalu kan orang, our friends ke apa kan. Tuan-tuan, hati-hati dengan Facebook image crafting. Apa maksud Facebook image crafting tuan-tuan? Tuan-tuan macam ni tuan-tuan eh. Facebook image crafting macam ni eh. Ada kawan-kawan kita yang suka menunjuk-nunjuk dekat Facebook dan dia ada matlamat dia sendiri. Mungkin dia nak cari ejen. Mungkin dia nak, dia ada matlamat dia sendirilah kan. Ya, saya tak tahulah, mungkin dia nak beritahu pada orang lain yang dia dah berjaya. Mungkin gitu, mungkin gini. Ada macam-macam tuan-tuan. Saya pun tak tahulah nak cakap apa macam yang ada kan. Tetapi tuan-tuan dan puan, suka tak suka, bila kita tengok dia, kita rasa ketinggalan. Bila kita tengok dia, kita rasa kita tak boleh nak pergi jauh. Bila kita tengok dia, kita rasa itulah penghujung dunia. Jauhnya dia nak pergi. Macam mana aku nak kejar? Jadi tuan-tuan dan puan, kalau you berlari ni, you tengok orang dah tinggal jauh ni, apa you rasa tuan-tuan puan? Ramai daripada kita tuan-tuan bukan mengejar dia balik. Kita akan berhenti kata, okey mungkin ni bukan mainan aku. So tuan-tuan dan puan, tahukah anda yang bina craft, yang craft the image tu, maksudnya yang tunjukkan dia berjaya, yang tunjukkan dia hebat tuan-tuan puan, yang tunjukkan dia punya bisnes maju tuan-tuan puan, yang tunjukkan gini gitu ni, sebenarnya
adakala tak benar langsung tuan-tuan dan puan. Saya kenal tuan-tuan beberapa orang yang tunjuk ganas tuan-tuan dan puan. Tetapi bila tengok realiti hidup dia tak semacam-macam tu tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, hati-hati dengan Facebook image crafting ataupun Insta image crafting. Saya tak tahu tuan-tuan, media sosial image crafting. Image crafting, apa maksud image crafting tuan? Dia saja cipta pribadi dia macam tu, kekayaan dia macam tu ataupun cara dia macam tu, kan? Seolah-olah macam dia tak berjaya. Ha, itu dipanggil crafting, tapi pada hakikat sebenarnya dia hanya craft saja benda tu. Okey tuan-tuan dan puan. So macam mana nak buat benda ni Cik Fazul? Senang saja tuan-tuan dan puan. Saya yakin tuan-tuan, bila kita scroll pada kita punya wall ke kan, betul tak, kita akan nampak orang lain punya posting. Dan kalau posting tu membuatkan kita feel something, kita feel bad, maksudnya dia nampak maju, kita nampak dia maju, unfollow account dia tuan-tuan dan puan. Unfollow account dia. Tuan-tuan dan puan, benda free je pun, betul tak? Yang tuan-tuan susah sangat nak tekan butang follow ni untuk apa? Jadi tuan-tuan dan puan, tekan butang unfollow tuan-tuan, itu satu. Itu satu benda yang anda kena tahu tuan-tuan dan puan. Okay? So, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera pada sahabat-sahabat yang baru join. Hari ini saya nak share dengan anda 10 tips, 10 cara untuk tingkatkan confidence anda ketika anda down ataupun anda lost tuan-tuan dan puan. So, saya ada, 6 tuan-tuan dan puan. Dan yang pertama tuan-tuan dan puan adalah berhenti membandingkan diri anda dengan orang lain. So, kat sini tuan-tuan, saya akan bagi huraian panjang lah tuan-tuan dan puan supaya anda faham setiap selok-belok dia tuan-tuan dan puan. So, saya dah cerita dah awal tadi dah. Asalnya memang fitrah manusia suka bandingkan diri. Kenapa dia nak menilai sebenarnya. Dia nak tahu kedudukan dia dengan kedudukan orang lain. Tetapi lama-lama benda tu jadi racun. So, macam mana kita nak elakkan daripada kita berhenti? Tips dia nombor satu tuan-tuan, hati-hati dengan Facebook image crafting. Hati-hati dengan apabila kita tengok orang lain dekat Facebook dia, kan? Dan kalau nak selesai ke benda ni tuan, tolong unfollow. Ikut yang baik-baik saja tuan-tuan dan puan. Ikut yang bagi nilai, bukan tunjuk hebat tuan-tuan dan puan. Boleh ke boleh tuan-tuan dan puan? InsyaAllah. Itu tips dalam berhenti membandingkan diri kita dengan orang lain tuan-tuan dan puan. Yang kedua tuan-tuan dan puan, fokus pada kekuatan kita. Apa maksud fokus pada kekuatan kita tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dengar betul tuan-tuan dan puan eh. Apabila kita tengok orang lain hebat, kita cuba nak jadi pada macam orang lain, kan? Betul tak tuan-tuan dan puan? Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan, untuk menjadi orang lain, kita terpaksa import kekuatan baru. Which is kadang-kadang tuan-tuan, kita mungkin tak berjaya. So, itu pasal tuan-tuan dan puan. Cuba tengok dari diri kita, apa kekuatan kita. Dan gunakan kekuatan kita tuan-tuan dan puan. Saya nak bagi contoh tuan-tuan dan puan. Kalau kekuatan saya adalah bercakap, betul tak? Kalau saya ni pandai bercakap, so apa saya buat? Saya buat sharing pagi macam ni je lah. Kan? So, saya bercakap lah tuan-tuan dan puan. Kan, saya tengok orang lain semua duduk ganas-ganas, tak apalah kan. Saya fokus pada kekuatan saya saja tuan-tuan dan puan. Boleh ke tuan-tuan dan puan? So ini antara benda yang anda boleh buat. Yang seterusnya tuan-tuan, macam mana nak berhenti untuk bandingkan diri kita dengan orang lain tuan-tuan dan puan? Adalah raikan orang lain. Okey, yang ni best tuan-tuan dan puan. Apa maksud raikan orang lain? Bila anda nampak ada orang berjaya, bila anda nampak orang tunjuk dia hebat, tuan-tuan dan puan, raikan dia tuan-tuan dan puan. Okey, raikan maksudnya apa? Oh, komen kat dia. Cakap, oh, tahniahlah, you sudah berjaya, Allah gini-gini. Kenapa tuan-tuan puan? Dia akan hilangkan sifat membandingkan pada diri kita, tuan-tuan puan. Tuan-tuan perasan tak? Bila kita tengok berjaya, kita kata, malah nak komen. Tuan-tuan perasan tak ada benda-benda macam tu, kan? Kan? So, sebenarnya tuan-tuan puan, kalau you tak nak follow unfollow dia, apa you patut buat, tuan-tuan puan? You raikan dia. Raikan maksud dia kata, terbaik. Apa you raikan, tuan-tuan puan? Sebab dia akan hilangkan sifat membandingkan. Tuan-tuan dan puan. Clear tak? Clear tak benda tu tuan-tuan? InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Yang seterusnya tuan-tuan dan puan, macam mana nak hentikan sifat membandingkan kita dengan orang lain adalah bertanding dengan diri sendiri tuan-tuan dan puan. Okay. Tuan-tuan dan puan, apa maksud bertanding dengan diri sendiri? Tuan-tuan dan puan, perasan tak kita ni kalau nak bertanding dengan orang, ya, kita rasa seronok bertanding dengan orang. Tapi hakikatnya tuan-tuan dan puan, dia akan bertukar menjadi perbandingan. Kan? Lebih-lebih lagi kalau kita kalah atau gagal sikit tuan-tuan dan puan. So itu pasal saya suka sangat cakap tuan-tuan dan puan, bertanding dengan diri sendiri. Okey, apa maksud bertanding dengan diri sendiri? Maksud bertanding dengan diri sendiri adalah tuan-tuan dan puan, kita kejap ya. Okey, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan, kita
Tengok balik capaian sales kita yang lepas. Contoh kata kalau tahun lepas kita buat 40,000 sale, 100,000 sale, 200,000 sale. Kita hanya bertanding dengan diri kita saja. Kan? So kalau kita bertanding dengan diri kita, tak adalah kita rasa macam apa ni? Kita rasa nak buat perbandingan dengan orang lain. So yang tu tuan-tuan dan puan-puan kena faham. Boleh ke boleh tuan-tuan dan puan? InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Okay. So itulah maksud saya bertanding dengan diri sendiri. Okay, clear? Clear tuan-tuan dan puan eh? Cantik tuan-tuan dan puan. Okay. Sekarang ni tuan-tuan dan puan, saya nak share dengan anda pula tips nombor 2, macam mana cara untuk atasi confident, untuk tingkatkan confident bagi mengatasi rasa down atau loss. Okay, yang nombor 1 clear tuan-tuan dan puan. Yang nombor 1 dah, jangan bandingkan diri sendiri. Huraian dia panjang saya buat tadi. Sekarang yang nombor 2 tuan-tuan dan puan. Nombor 2 apa dia tuan-tuan dan puan? Untuk tingkatkan confident adalah cari circle yang positif. Cari circle yang positif. Okay tuan-tuan, saya nak cerita panjang tentang circle yang positif ni tuan-tuan dan puan. Anda kena dengar, sangat menarik tuan-tuan dan puan. Okay tuan-tuan dan puan, perasan tak tuan-tuan dan puan, hari ni orang suka cakap cari circle yang positif, cari circle yang positif. Kalau tak ada circle yang positif, macam mana? Tuan dan puan, dan tuan dan puan perasan tak, bukan senang kita nak dapat circle yang positif. Betul tak tuan-tuan dan puan? Kalau kita nak betul-betul masuk, kita masuklah yang berbayar tu kan, circle yang berbayar tu. Tapi itulah, belum tentu positif tuan-tuan dan puan. So macam mana nak buat ni tuan-tuan? Macam mana nak buat circle positif? Sebab alhamdulillah tuan-tuan dan puan, saya ada circle saya sendiri yang positif tuan-tuan dan puan. Circle positif saya, saya gelarkan sebagai Abra. Abra tu apa tuan-tuan? Ni Abdul Rahman Auf Business Circle tuan-tuan dan puan. Dan circle ni tuan-tuan dan puan memang 100% percuma kan? Mereka ni adalah alumni saya daripada program-program saya tuan-tuan dan puan. Saya kumpulkan mereka tuan-tuan, alhamdulillah hari ini dah sampai ke 165 orang lebih kurang macam tu tuan-tuan dan puan. Dan memang positif lah tuan-tuan dan puan. Sebab baru-baru ni ada yang kata dia down sangat, jadi semua orang hantar mesej, okey kau buat jadi, kau buat jadi, kau buat jadi, okey kita buat jadi, kita buat jadi, okay, kau bisa apa, aku boleh bantu macam mana, wow, tuan-tuan best tak tuan-tuan dan puan kan? Dan sampaikan level tuan-tuan dan puan apa ni, dia orang kata apa tau, dia kata macam ui best lah duduk dalam circle ni kan. So okey, so cerita dia lah macam mana nak cari circle yang positif. Ini tuan-tuan, setakat saya beritahu carilah circle yang positif tu memang senang semua orang boleh kata kan. Tapi hari ni saya nak perincikan sikit macam mana nak cari circle yang positif tuan-tuan dan puan. InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Okay, first of all tuan-tuan dan puan, sebelum anda masuk circle yang positif ataupun anda kena pastikan anda tu positif tuan-tuan. Apa maksudnya tuan-tuan? Okay, macam ni tuan-tuan dan puan eh? Kita ni nak masuk circle yang positif. Tetapi kalau kita sendiri tak positif, percayalah tuan-tuan, kita takkan hidup lama dalam circle tu. Dan boleh kata kita akan terkeluar daripada circle tu. So sebab apa tuan-tuan dan puan? Asalnya kita tak positif. So tuan-tuan dan puan, kalaulah anda nak cari circle yang positif, anda kena pastikan anda positif. Dia memang pening sikit. Alah Cik Fizu, saya kurang confident, macam mana saya nak positifkan? Dah macam ni tuan-tuan puan. Ada. Saya cerita lagi tuan-tuan. Anda tuan-tuan kena tunjukkan anda positif tuan-tuan dan puan. Macam mana nak tunjukkan anda positif tuan-tuan? Start sharing benda-benda yang positif walaupun anda berada dalam keadaan yang paling down di dalam hidup anda. Tuan dan puan, ada yang tanya saya, Cik Faizul, apa ni, kenapa kadang-kadang share, kadang-kadang tak share? Kan? Saya cakap terang-terang tuan-tuan dan puan, bila saya down, saya share. Sebab itu kata guru saya, bila kau lemah, bila kau tak kuat, kau pergi tolong orang. Bila kau lemah, bila kau tak kuat, kau bantu orang. Tapi saya lemah, takkan saya nak bantu? Allah bagi kekuatan pada kau. Allah akan bagi kekuatan pada kau. Inilah cara engkau mencari kekuatan dalam keadaan yang kau tak pernah terfikir tuan-tuan dan puan. Itu pasallah tuan-tuan, kalau tuan-tuan nampak saya buat sharing, maksudnya apa? I'm quite down kan, dengan bisnes saya, dengan keadaan macam tu, dengan keadaan macam ni. Saya bukan malaikat lah tuan-tuan dan puan kan. Saya ada waktu dia tuan-tuan, dan saya percaya anda di luar pun ada tuan-tuan. So tuan-tuan dan puan, sebelum masuk circle yang positif, anda kena pastikan anda tu positif. Tapi macam mana nak buatkan anda positif? Tolong share benda-benda yang positif. Tapi saya tak pandai lah Cik Faizul, apa yang ada pada saya ni, apa yang pada saya ni macam benda yang simple-simple je Cik Faizul. Saya takut bila saya share benda-benda yang positif, saya kata orang tak appreciate.
Tuan-tuan, dengar sini. Ni kata guru saya, tuan-tuan. Apa kata guru saya? Dia kata macam ni, eh. Shit for you, gold for others. Dia kata apa tau? Tai bagi kau, emas bagi yang lain. Maksudnya apa, tuan-tuan? Kadang-kadang, tuan-tuan perempuan, topik yang saya bawa ni. Down, loss. Bodoh-bodoh je, kan? Orang, ada orang kata apa tau? Kau buat topik biasa-biasa je. Shit for them. Kan? Gold for others. Ada orang hantar mesej pada saya, dia kata apa? Cik Faizul, terima kasihlah banyak-banyak. Perkongsian Cik Faizul saya betul-betul hargai ketika saya down ni sangat. Inilah kata-kata yang saya perlukan hidup saya. Goal for them, tuan-tuan dan puan. So, itu pasal lah, tuan-tuan dan puan. Eh. Untuk cari circle yang positif, apa yang anda kena buat? Anda kena jadi positif, anda kena share. Kenapa, tuan-tuan? Eh? Bila anda start share, tuan-tuan, dia akan tarik, dia akan tarik, dia akan tarik, dia akan tarik. Dan you going to have a circle of positive, tuan-tuan dan puan. Dan, tuan-tuan, ini satu benda yang saya buat, tuan-tuan, dalam hidup saya. Apa tau? Tawarkan diri anda pada circle itu. Maksud tawarkan diri anda pada apa, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, ada beberapa orang hantar mesej dengan saya. Dia kata apa tau? Tuan, saya nak duduk dalam circle, tuan. Saya nak gini, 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 gini. Saya biarkan saja, tuan-tuan. Saya biarkan saja. Kenapa, tuan-tuan? Sebab saya tengok ini adalah semangat awalun. Awalun. Semangat awalun, tuan-tuan. Tetapi bila dia hantar mesej, dia hantar mesej, dia hantar mesej, saya bawa dia masuk dalam circle saya. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Sebab saya nampak dia serius. Tapi tuan-tuan, ini tak bermaksud saya nak bawa dia masuk dalam circle. Tidak, tidak, tak. Saya nak cerita apa, tuan-tuan dan puan? Eh? Semangat tawarkan diri ni, tuan-tuan dan puan, penting sangat. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Eh? Ada kadang, tuan-tuan dan puan, kita kena pergi mendapatkan dia. Barulah dia tu jadi bernilai, tuan-tuan dan puan. Kalau tak boleh masuk circle tu, buat circle sendiri. Ah, ini tips yang seterusnya. Apa maksudnya, tuan-tuan? Ada orang mengadu, Cik Faizul, saya tak ada circle yang bagus, Cik Faizul. Buat circle sendiri. Macam mana nak buat circle sendiri? Start bagi kebaikan-kebaikan pada orang lain, tuan-tuan dan puan. Tuan tak? Yang ni lah, tuan-tuan dan puan. Anda kena tahu, tuan-tuan dan puan. Ah, betul, tuan-tuan dan puan. Eh? Okey. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya ni sudah syok bercakap. Saya ni sebenarnya, tuan-tuan. Saya kongsi ni. Saya belasah je lah, tuan-tuan dan puan. Eh? Moga-moga anda ada baik, kan? Nah, saya nak raikan pada sahabat-sahabat yang saya join ni. Terima kasih banyak-banyak, tuan-tuan. Eh? First kali, Tuan Guru, Tuan Sheikh, terima kasih lah join. Hanisa Buyung, terima kasih Hanisa, terima kasih join saya. Aslin, terima kasih kerana join saya, kan. Tuan Sheikh, terima kasih. Dr. Muhammad Zuri, terima kasih, tuan. Siti Munira, terima kasih kerana join saya, kan. Hasnia Kasih Aulia, uish, Kasih Aulia ni, kan. Okay, Faizal Syauki Azmi, tuan, tolong saya cuba confident, thank you, tuan. Okay, tuan-tuan dan puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada yang baru join saya. Saya hari ini cerita tentang 6 cara untuk tingkatkan confidence anda bila anda down ataupun lost. Tuan-tuan dan puan, jangan belagak. Satu hari confidence akan anda akan jatuh. Sebab confidence itu milik Allah, kan? Dan Allah akan uji kita, tuan-tuan dan puan. Bila benda itu berlaku, apa nak buat, tuan-tuan dan puan? Dia mungkin sedang berlaku sekarang dan sedang menyusut. Ataupun paling tidak, tuan-tuan, macam mana kita nak boostkan our confidence? Because confident yang kita ada tak cukup untuk lawan dunia yang ada, tuan-tuan dan puan. So hari ini saya share dengan anda tips pertama, tuan-tuan. Saya dah share tadi, dah panjang lebar. Jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. Ini kesalahan yang pertama yang anda buat yang telah membuatkan confident anda jatuh. By the way, orang kata bagus ke buat kenapa kita duduk bandingkan dia? Oh, cerita dia panjang. Tadi saya dah cerita dah, tuan-tuan. Tips kedua, tuan-tuan dan puan, saya cerita tentang cari circle yang positif. Ini pun saya dah saya dah cerita panjang. Cumanya akhirnya, tuan-tuan, untuk mencari circle yang positif ni, tuan-tuan dan puan, adalah kita kena tawarkan bantuan pada orang. Sebab tuan-tuan dan puan, untuk kita dapatkan sesuatu, kita bagi sesuatu, tuan-tuan dan puan. Saya percaya benda ni sangat, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan, you nak masuk satu circle, kan? You akan hanya terima circle, tuan-tuan, apabila you start memberi, bukan start mengambil. Kan? Dan percayalah, orang-orang yang suka mengambil saja, tuan-tuan dan puan, dia takkan lama dengan circle tu. Ha, jadi tuan-tuan dan puan, itu tips yang kedua, tuan-tuan, iaitu mencari circle. Tuan-tuan, tips yang ketiga, tuan-tuan, amalkan positive self talk, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan, apa maksud amalkan positive self talk, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, bila terfikir susah je, tuan-tuan, kan? Maka akan berlakulah perbualan minda dalam otak kita, tuan-tuan dan puan. Okey? Dan perbualan minda kita ni, tuan-tuan dan puan, kita kena penuhkan dengan kata-kata yang positif, tuan-tuan dan puan. Apa maksud kata-kata yang positif? Tuan-tuan dan puan, kalau anda baca satu buku dipanggil The Inner Talk.
The Inner Talk ni satu buku yang menarik tuan-tuan, di mana dia buat kajian terhadap pemenang-pemenang Olimpik. Orang-orang yang pemenang tu biasa menang ni tuan-tuan puan. Mereka ni tuan-tuan puan, mereka dipenuhi dengan positive self-talk. Maksudnya apa tuan-tuan? Bila orang tanya dia sebelum dia lawan, orang tanya dia kan, apa ni, kau rasa kau boleh menang tak? Dia kata, aku akan bawa balik semua hadiah-hadiah tersebut. Tuan-tuan nampak tak macam dia jawab? You rasa you boleh menang tak? Dia kata apa, aku akan bawa balik semua hadiah-hadiah tersebut. Mahal tak tuan-tuan cara dia cakap? Tuan-tuan perempuan, so, perasan tak you sedang buat sesuatu dalam hidup you? Tuan-tuan kan? So, dan banyak benda come across, banyak benda yang come across in your head. So, tuan-tuan perempuan, apa you kena buat? You kena buat macam ni. Aku boleh buat insyaAllah. Tuan-tuan kena cakap, aku boleh buat insyaAllah. Kalau susah sangat, kalau tak jadi, aku buat balik lagi sekali. Kalau tak jadi sebelum ni, aku buat balik lagi sekali. Kalau tak jadi juga, aku belajar banyak benda baru ni. Ini yang mahal ni. Ini yang mahal ni. Kan, tak apalah, aku rugi sikit, tak apa, aku belajar banyak benda yang baru. Dan seterusnya lah, aku akan buat lebih baik lepas ni. Aku akan buat lebih baik. Mungkin ni tak bagus sangat, tapi aku buat lebih baik. Tuan-tuan, ini perkataan yang kena mendominasi otak anda. Kan, jangan kata, entahlah ni, tak tahulah apa akan jadi. Kan, entahlah ni, kan, memang inilah kehancuran aku. Kan, memang aku rasa inilah level aku, inilah tahap aku. Kan, so tuan dan puan, ini yang tuan-tuan kena jaga sangat tuan-tuan puan, iaitu amalkan self-talk. Okay, itu tips yang nombor 3 tuan-tuan puan. 6 cara untuk meningkatkan confident diri. Saya ke tips nombor 4. Okay, tips ni menarik tuan-tuan puan. Hadapi ketakutan anda tuan-tuan puan. Okay, tuan-tuan puan, perasan tak bila kita nak buat sesuatu, kita ada pertikaian dalaman kita. Kita cakap apa tau, macam can I make it? Boleh aku buat benda ni? Berjaya ke atau tidak? Kan, macam baru-baru ni tuan-tuan, tengok tak dalam wall saya, kan saya buat rak pasu bunga tuan-tuan. Saya tahulah kalau you tengok kan, saya ada buat rak pasu bunga. Saya tak pernah ada pengalaman untuk buat rak pasu bunga tersebut. Apa saya buat adalah saya tengok satu rak pasu bunga dan saya cakap dalam hati, I'm going to do this. Okay, the minute saya buat itu, keputusan saja tuan-tuan buat, ketakutan mula sampai, ketakutan mula menjengah, ketakutan masuk dalam otak saya mengatakan apa tau, kalau tak jadi macam mana, rugi benda tu, benda ni, macam-macam masuk tuan-tuan perempuan. Benda tu berlaku pada anda tak? Confirm berlaku tuan-tuan perempuan. When you start want to do something, everything comes in tuan-tuan perempuan. Itu tuan-tuan perempuan dipanggil ketakutan tuan-tuan perempuan. So, macam mana nak hadapi ketakutan anda tuan-tuan perempuan? Sebab saya percaya tuan-tuan perempuan, you have a lot of things to do. Anda ada banyak perkara sangat nak buat dalam hidup anda, tapi anda masih lagi takut tuan-tuan perempuan. Okay? So, tuan-tuan perempuan, tuan dan puan, ada beberapa cara untuk kita mengatasi ketakutan. Nombor satu, tuan-tuan, cuba fikirkan worst case scenario. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan? Cuba fikirkan, kalau tak jadi ni berapa kos dia? Macam apa saya buat, tuan-tuan ingat tak buat pas, saya buat rap pasu bunga saya tu kan? Kalau tak jadi, saya kira tau, saya lose RM200. Ha, saya kata lah, saya hilang RM200. Okey lah, betul tak? RM200 kan? So, saya kata RM200 tak banyak mana pun. Okey lah kan? Kan, tapi kalau jadi, saya jimat banyak duit kan, saya fikir. So itu dia panggil worst case kan? Lepas tu tuan-tuan, cari bukti yang mengesahkan ketakutan kita. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan dan puan, kita kadang-kadang takut menghadapi sesuatu. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab kita mencipta bukti sendiri. Maksudnya apa? Kita rasa benda tu gagal, kita cipta bukti itu sendiri tuan-tuan dan puan. Padahal sebenarnya, tolong cari bukti untuk mengesahkan ketakutan anda. So, maksudnya apa tuan-tuan? Saya pergi jumpa orang, dia kata, ni boleh buat tak? Dia kata, boleh Allah. Ini, kan, bodoh boleh buat, kata dia. So, kata, okay. So, maknanya, bolehlah buat je. Maknanya, bolehlah buat tuan-tuan puan kan? So, saya pun buatlah tuan-tuan puan. Dan bila saya buat tuan-tuan puan, kan, jangan fikirkan kesempurnaan. Tuan-tuan puan, saya cakap terang-terang, yang kali pertama saya buat tak cukup sempurna tuan-tuan dan puan. Tapi itulah tuan-tuan, saya selalu cakap dengan diri saya kan, I'm going to do better. So saya buat 2 rak. Rak yang paling besar lagi saya buat dalam lebih kurang berapa, 10 kaki pula tu tuan-tuan dan puan. So apa saya nak cerita dah tuan-tuan dan puan, tips nombor 4, hadapi ketakutan anda tuan-tuan. Jangan cuba jadi sempurna tuan-tuan dan puan. Memang tak ada apa yang sempurna tuan-tuan. You just do it and you improve along the way. Dan yang paling penting tuan-tuan adalah kongsikan ketakutan anda. Ini tips yang bagus. Tuan-tuan dan puan, saya takut tak? Saya takut tuan-tuan. Anda takut tak? Takut tuan-tuan. Just share your fearness to others.
you punya fear to others. Kenapa tuan-tuan dan puan, when you talk about you punya fears, ketakutan anda, percayalah tuan-tuan dan puan, anda sendiri akan dapat jawapan dalam diri anda. So itu pasal tuan-tuan dan puan, salah satu cara untuk tingkatkan confidence adalah hadapi ketakutan anda tuan-tuan dan puan. Sebab kadang-kadang ketakutan anda hanyalah fantasi yang anda bina. Boleh ke boleh tuan-tuan? InsyaAllah tuan-tuan dan puan. So saya ada lagi dua tuan-tuan dan puan. Apa khabar semua tuan-tuan dan puan? Terima kasih kerana join saya. Terima kasih Tuan Khairul. Apa khabar Tuan Khairul? Terima kasih lah. Allahu Akbar. Kan? Okey, tuan dan puan, pada siapa yang join saya tuan-tuan pada pagi ni, hari ini saya cerita tentang 6 cara untuk atasi confident tuan-tuan dan puan, untuk tingkatkan confidence, sorry. Okey tuan-tuan dan puan. So saya dah share 4 dah tuan-tuan dan puan. Kalau anda terlepas anda boleh tengok saya punya rakaman saya balik semula, insya-Allah. Dan yang kelima tuan-tuan dan puan, bersedia untuk menghadapi sesuatu yang baru. Apa maksudnya tuan-tuan? Tuan-tuan dan puan, kenapa confident kita jatuh? Sebab kita tak pernah buat benda tu. Kita tak tahu apa yang berlaku kan? Betul tak? So macam mana tuan-tuan dan puan untuk kita tingkat confident adalah bersedia untuk menghadapinya. So ada beberapa tips nak share dengan anda untuk kita bersedia untuk menghadapi benda-benda baru dalam hidup kita. Nombor satu tuan-tuan dan puan adalah jangan letakkan harapan yang tinggi bila kita buat sesuatu. Tuan-tuan macam ni tuan-tuan dan puan eh. Saya pernah jumpa ada orang ni, dia ni berjaya dan dia jatuh dalam hidup dia. Dan dia cuba bangkit. Tetapi dia tak perasan tuan-tuan dan puan yang dia, salah satu sebab yang membuatkan dia tak boleh nak bangkit adalah dia meletakkan tinggi sangat. Contoh kata tuan-tuan, dulu dia orang kaya, dia buat sales 1 juta. Kan? Dia buat sales 1 juta. Lepas tu bisnes dia jatuh. Lepas tu dia buka bisnes baru. Dia meletak sale 2 juta pula tuan-tuan dan puan. Saya tanya, kenapa kau letak sale 2 juta? Eh, tak ada. Dulu saya buat 1 juta. You raise the bar too high. Anda meletakkan harapan yang terlampau tinggi sebenarnya, tuan-tuan dan puan. Kenapa you start dengan 200 ribu? Oh, itu bukan level saya. Tuan-tuan perasan tak, tuan-tuan dan puan? Kan? Kadang-kadang kita ni, fantasinya lain. Realitinya lain. Itu pasal lah, tuan-tuan dan puan. Don't raise the bar too high. Jangan letakkan harapan yang tinggi apabila kita start buat sesuatu yang baru, tuan-tuan dan puan. Buat simple saja tuan-tuan dan puan. Nombor dua tuan-tuan dan puan adalah untuk bersedia menghadapi sesuatu adalah jangan-jangan tuan-tuan hiraukan apa orang fikirkan. Tuan-tuan, kita ni hari ni risau sangat orang akan fikir kita macam ni. Orang fikir, haa dia gagal lah. Dia gagal tu pada muka. Aku dah kata dia tak berjaya ni. Dia tak berjaya. Tuan-tuan perasan tak tuan-tuan ada that kind of thinking kan? So jangan tuan-tuan dan puan. Yang ketiga tuan-tuan, yang seterusnya tuan-tuan adalah jangan risaukan masa yang anda gunakan. Tuan-tuan dan puan, bila anda buat sesuatu yang baru, you going to spend a lot of time on it. Dan kadang-kadang kita rasa macam tak berbaloi. Sebenarnya tuan-tuan, inilah apa yang dipanggil tuan-tuan, musuh dalam diri. Tuan-tuan dan puan, jangan risau tuan-tuan. Anda tak ke mana, memang itulah masa untuk kejayaan. Maksudnya apa? Tak apalah ambil masa sikit tuan-tuan dan puan. Kan? Tak apalah ambil masa sikit. Just go for it tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan dan puan, satu lagi cara tuan-tuan untuk bersedia untuk menghadapinya tuan-tuan adalah buat kali kedua. Apa maksud buat kali kedua tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan percayalah, bila anda cuba buat sesuatu yang baru, anda mungkin takkan dapat kesempurnaan dalam buat perkara tu. So apa yang dapat anda buat? Nombor satu tuan-tuan dan puan adalah buat lepas anda buat tu mungkin tak secantik yang anda nak, sebaik yang anda nak, anda kena buat analisa tuan-tuan dan puan tentang kenapa jadi macam ni. Kedua tuan-tuan, buat checklist tuan-tuan dan puan. Maksud checklist adalah untuk capai berdasarkan analisa kita, apa checklist yang kita perlu buat. So inilah tuan-tuan dan puan dipanggil bersedia untuk menghadapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada yang baru join saya. Hari ini saya nak share dengan anda 6 cara untuk tingkatkan confidence anda. Sebab saya tengok hari demi hari confidence kita makin jatuh. Pun ada juga yang kata, tak ada, saya punya confidence okey. Anda boleh gunakan tips ni untuk tingkatkan confidence anda tuan-tuan dan puan. Okey, so saya dah share 5 dah tuan-tuan dan puan. Yang nombor 6 tuan-tuan dan puan, saya nak share satu benda yang dia panggil klise lah, klise ataupun common, tapi tuan-tuan dan puan benda ni mahal. Tuan dan puan, tips nombor 6 adalah sihatkan diri untuk tingkatkan confidence. Tuan dan puan, saya ada beberapa orang kawan yang satu masa dulu gagah tuan-tuan dan puan. Hari ni dia macam lost habis, down habis. Satu sebab je. Satu sebab je. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab dia tak jaga kesihatan. Itu nombor satu. Kedua tuan-tuan, dia tak baiki kesihatan diri dia tuan-tuan dan puan.
Okey, apa maksud baiki kesihatan diri? Tuan-tuan dan puan-puan, perasan tak kita ni makin tua? Betul tak? Tetapi perangai kita makan macam tu sama juga. Malah makin tua ni makin pula kita boleh bangga pula cakap apa. Alah, kalau nak mati, mati juga. Kalau nak sakit, sakit juga. Kalau nak gini, gitu, gini, gini. Berani cakap tuan-tuan. Kadang saya malu dengan orang cakap macam ni tuan-tuan dan puan-puan. Padahal sebenarnya, makin kita tua, kita kena makin jaga kesihatan kita. Dan untuk menjaga kesihatan, tak lain tak tak bukan, ada dua benda saja tuan-tuan dan puan. Nombor satu adalah jaga makanan kita tuan-tuan dan puan. Apa maksud jaga makanan kita? Tuan-tuan dan puan-puan boleh makan apa saja, cumanya tuan-tuan dan puan cari makanan yang boleh beri kesembuhan. Okey, apa maksud makanan yang boleh beri kesembuhan? Dan makanan yang boleh meningkatkan kita punya tahap kesihatan. Tuan-tuan dan puan, dia ada beberapa range makanan dalam hidup kita. Kan? Ada dia panggil junk food lah, itu food lah. Tapi tuan-tuan perasan tak, ada beberapa makanan yang boleh baiki sistem dalaman kita. Kan? Saya kalau nak cerita panjang lebar lah benda ni. Tuan-tuan, go for that. Go for that, tuan-tuan dan puan. Anda boleh baiki sistem dalaman kita. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, exercise, tuan-tuan dan puan. Apalah susah sangat nak exercise, tuan-tuan dan puan. Okay? Okay lah, tuan-tuan, puasa okey lah kan. Anda kata tak boleh lah macam tu kan. Tapi sekarang apa-apa anda kena buat, mulakan start exercise. Tuan-tuan tahu tak kan, saya ni dulu orang sukan tuan-tuan. Saya duduk sekolah projek sukan tuan-tuan dan puan-puan kan. Dan keliling saya ni semua adalah bakat-bakat sukan tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa, orang kanan adalah pemain bola sepak yang terbaik, orang kiri adalah olahraga semua. Tuan dan puan, mereka ni tak cerdik mana pun. Mereka ni tak cerdik mana pun. Tetapi sebab mereka ni duduk dalam satu bidang kecergasan, itu membuatkan mereka ni nampak confident tuan-tuan dan puan. Bercakap tak apa dah, tapi nampak confident. Tu nak cerita apa tuan-tuan? Tolong sihatkan diri anda. Boleh ke boleh tuan-tuan dan puan? Okey. Anda dah tahu dah tuan-tuan dan puan dalam umum macam ni, bila kita makan sesuatu, hati kita ni sebenarnya dia panggil apa tuan-tuan dan puan? Hati kita bercakap tu, kata, "Kau asyik makan benda ni," tapi kita hiraukan. Tuan-tuan dan puan dengar sini ya. Allah tuan-tuan, hebatnya Allah, Allah dah hantar banyak signal pada kita melalui hati kita tuan-tuan. Allah beritahu, ni kau makan banyak sangat ni, ni kau tak patut makan macam ni, ni letak banyak sangat ni benda ni, tapi kita hindahkan. Dan bila kita dah sakit tuan-tuan, cerdik macam mana pun, beriman macam mana pun kau, jatuh kau punya apa ni, confident level. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab rupa-rupanya tuan-tuan dan puan, kesihatan kita banyak bagi impact kepada confident kita. Macam saya cakap kawan-kawan saya kan, yang sekarang dah sakit tuan-tuan dan puan, saya tengok confident mereka jatuh tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, ini 6 tips yang saya dah share dengan anda. Moga-moga dia beri impact kepada anda tuan-tuan dan puan, dan bagi kebaikan pada anda. So saya ulang balik tuan-tuan dan puan, siapa yang baru join saya, sekiranya anda berminat dengan perkongsian saya tuan-tuan dan puan, anda boleh dengar balik. Hari ini tuan-tuan, saya share 6 cara untuk tingkatkan confident bila kita down ataupun lost. Nombor 1, saya cerita tentang berhenti membandingkan diri kita dengan orang lain. Huraian dia panjang gila tuan-tuan dan puan, anda boleh tengok. Kedua tuan-tuan dan puan adalah cari circle yang positif. Apa maksud cari circle yang positif tuan-tuan dan puan? Pun saya dah cerita panjang lebar tuan-tuan dan puan. Just go and learn about it tuan-tuan dan puan. Nombor 3 adalah amalkan positive self-talk tuan-tuan dan puan. Pun saya dah cerita panjang lebar. Nombor 4, hadapi ketakutan anda. Ini poin yang bagus sangat tuan-tuan dan puan, anda kena dengar. Nombor 5 adalah bersedia untuk menghadapi sesuatu yang baru dalam hidup anda. Dengan caranya apa? Plak. Saya dah cerita dah banyak gila dah tuan-tuan dan puan. Dan nombor 6 adalah sihatkan diri kita. Okay? So tuan-tuan dan puan, itu saja daripada saya tuan-tuan dan puan. Puan Salina Samad, Kabar Orang Penang, Faizah, Faiz Jelani, Rafidah. Terima kasih Rafidah. Lama Rafidah tak jenguk kan? Kan, Suhaili, Sulaiman, Saiful Nizam, kan, Muhammad Syauki. Terima kasihlah semua tuan-tuan dan puan yang join saya. Fazal Syahrum, kalau join saya. Okey, tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak. Moga-moga ada manfaat dia. InsyaAllah kalau besok dapat idea tuan-tuan dan puan, saya akan apa ni live. Dan saya harap tuan-tuan live ni dapat membantu kita untuk pergi lebih jauh dalam hidup kita tuan-tuan dan puan. Okey, saya doakan kita semua Allah jauhkan daripada COVID-19 ni tuan-tuan dan puan. Dan yang paling penting tuan-tuan dan puan adalah stay strong tuan-tuan dan puan, especially pada orang business. Saya yakin dan percaya ramai orang business affected tuan-tuan dan puan dengan keadaan sekarang kan. Tapi itulah tuan-tuan dan puan, we just have to be strong.
Sebab apa tuan-tuan dan puan, satunya yang tentu benda ni takkan selama-lamanya tuan-tuan dan puan. Sebab bumi Allah cipta ni penuh dengan rahmat tuan-tuan dan puan. Rahmat ni tuan-tuan dan puan, dia bila-bila masa saja akan turun dan mengambil alih semua kesusahan dan kesedihan yang berlaku pada kita ni. Okay, so be strong tuan-tuan dan puan, be safe tuan-tuan dan puan. Pada siapa yang baru kenalan dengan saya tuan-tuan, terima kasih kerana banyak-banyak menonton saya. Terima kasih kerana support saya yang selalu bagi idea tuan-tuan dan puan. Moga-moga tuan-tuan dan puan, ini memberi kata-kata pada anda, semangat pada anda, membangkitkan rasa perjuangan anda semua. Okay, jumpa lagi tuan-tuan dalam perkongsian saya akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa lagi tuan-tuan dan puan.